Hobi. Aku tahu ni nak apa yo lema. Aidi, yang dah u no. Okay. Oke ya. Ah, sobi. Oh, lare. Apa Apa Dah dah channel ni minta le. Aku hilu mi bing kau. Yang dah um lah. Kau ni yang dah. Kau dah. Kau dah. Kau dah long long dah buat. Eh boh. Mana yang long dah. Kau hilu bilai. Eh jay bilai le. Kau hilu bilai kau. Okey lah. Aku hilu kau dah balu dah. Hold deh. Aku channel tu dah CS ye. Hold deh hold deh. Ada lama tu dah bah. Nam Leo, anh nhớ gì yêu tôi bắt nam liền. Chơi đâu bảo? Không. Giờ này giờ thế à? Anh chơi lại cho mình nó. Alo, tata. Ok.